tema hotel Alia Ramadan tahun ini ialah masakan Ibu Bonda. Masakan ini mempamerkan masakan lebih daripada banyak Jordan, masakan yang tradisi untuk kita pelanggan-pelanggan kita semua. Menu yang kita ada yang terkenal sekarang ialah ayam golek. Ialah sebenarnya kambing golek. Kambing golek ialah banyak permintaan dengan harga yang berbuat tautan, RM55 saja net. Pelanggan-pelanggan kita dapat makan makanan yang ekonomi, tidak mahal dan juga boleh membantu mereka dalam pilihan makanan.